guys, assalamualaikum and welcome back to my channel, Dira Ira. Okay guys, so untuk video kali ni, Ira akan main game Living Dolls. So yang ada bersama Ira sekarang ni, yang join sekali, ada Nur Syahada, Syakir, It's Me, Alif, oh, Fira Mika, Love Peach, ada Hana, siapa ni? Lily, Rosma, Ashiking, Rosma ni moderator ni. Siapa lagi? Jeff ni, Nekia, Chicha, Arimachkin and Tasty. Ha, jomlah kita start. Hui. Okay, so sekarang ni kita dekat mana? Kenapa ada patung ni? Ha? Hi, pakcik siapa ni? Kenapa dia buat apa dengan budak ni? Ha, tengok guys. Kenapa ada pakcik Jawa dekat sini? Dia buat apa dengan budak tu? Eh? Polis dah sampai? Okey, rasa polis ni yang Ira naik tadi. Welcome to Jakarta Central Police Office. Right now, we are going to a toy store. This store is said to be occupied by a tall craftsman called Mr. Dream. Hidden real human itu dah... Oh, dia jadikan manusia itu sebagai patung, guys. And then, dia jual. Wow, wow, wow. Mudahnya dia buat duit. We have received some information from the previous team. Ha, so Ira dengan kawan Ira ni sebagai polis lah untuk sebu. Mr. Ben, room is it apa ni? It's in the factory lah. Jadi sangat korang. First, you have to collect 50 keys. Then you place them on the table. So kena cari 15 kunci and then letak atas meja. When collecting keys, you need to be careful. Mr. Brand has raised a living dolls. Good luck. So, hati-hati dengan Mr. Brand, Mrs. Barnes ke Mrs. Brand. Jangan sampai kita kena tangkap tau. Kalau kita kena tangkap, kita akan jadi patung, guys. Okay? Okay. So, sekarang macam mana korang? Kita dah sampai. Okay, is the better? Apa patut kita buat? Find the 15 key. Okay, korang kena cari 15 kunci. Okay, so kat mana? So sekarang ni kita dah masuk dalam kedai Pakcik Mr. Ben. So hati-hati, cari kunci tu cepat. Wah, seramnya tempat ni. Okay. Oh, Menyamar. Okay, kita kena menyamar patun. Kalau tak nanti kena tangkap. Alright. Oh, dah jumpa kunci. Okay, Ira dah jumpa satu. And dia letak mana meja ni? Korang letak kat mana meja? Alamak. Tapi kena hati-hati dengan Mr. Ben tu. Oh, kena letak kat sini. Okay, nice. Hah? Sini ke? Bukan. Alright. Bagus, Daphne. Bagus semua. Okay, dah 9. Wah, bagusnya. OHK Fabrica. Okay, so sekarang ni tinggal berapa lagi? Cepat korang cari. Jangan sampai kena tangkap. Alamak, dia dah sampai. Dia rasa macam tak sedar hati. Sekejap. Nani? Okay, Ira hidup balik. Seramnya korang. Okay, so Ira kali ni dah kena hati-hati tau. Jangan sampai kena tangkap. Kat mana kunci? Sebab kita dah ceroboh tempat. Ah, tu nampak tak patung tu? Alamak. Dia kerja siapa tu? Risau lah, kita kena cari kunci lagi ni. Tapi jangan sampai kena tangkap. Ah, kita tutup dulu. Apa tutup dulu? Alamak. Oh, dia sebaik. Hai, hampir. Ya Allah. Mana kunci? Macam mana nak hapuskan pakcik tu? Ira tak boleh. Ira ada fobia dah sekarang. Ira terpaksa guna patun. Tak apa. Okay. Dia tak ada kan? So, kita kena. Tadi? Oh, bukan. Ni kat mana ni? Ni tempat tadi ke? Alah, tempat tadi. Oh, dah cukup ke? Wah! So, sekarang ni masuk pintu ni pula. Okay. Alright. And then, there is nobody here. Okay, tak ada siapa kat sini. Alamak. Okay, malam pertama complete. Okay, so malam pertama dah selesai misi kita. Seram, eh. Alright. So, kita ada kat sini dah sekarang.
Oh, ada CCTV. So, kita boleh tengok kat sini. Oh. Oh. Okay, sekarang ni dia dah tukar baju. Ataupun ni orang lain. Rasanya dijadikan orang lain pula jadi patun. Ni patun baru. Okay. Hey, calm down. Don't be afraid. We wanna hurt you. We just want to ask for your help. Oh, jadi manusia patung ni minta pertolongan. What help? Ah, perlu bantuan apa? We want you to... Apa? Ah! Alamak! Alamak! Alamak, Tante! So, macam mana ni? What? He add another libido? Dia dah tambahkan lagi satu? Oh no, they lock up the code. Tell Mr. Brian room. This is not good. We should retreat. Apa tu? To the storeroom first. Alamak, ditambahkan lagi satu patun. So, kita susah nak survive. It's been a while. From the information of Nan, they change Mr. Brand. Apa ni? Room what strong chain? We need some a piece of iron to make a pair of a blade and a cut. Kena cut pula, guys. Kena gunting. So, kena cari gunting pula kali ni. Alamak, pintu yang tadi tu dia dah kunci. So, sekarang ni kena cari gunting yang boleh cut. Alamak dah. Okay. Hati-hati korang. Tak apa, awal lagi kan? Awal lagi, tak apa. Kat sini, tak ada lagi. So, hati-hati je lah. Alright. Korang kena buat cepat tau. Jangan lambat-lambat. Alright. Tak ada. Okay, datang dah tak ada. And then... Ah, my God. Tazni, kawan kita mati. Kawan kita dah mati. Ira yang salah. Sepatutnya dia tangkap Ira. Tapi Ira dah bunuh kawan sendiri. Aduh, alamak. Sepatutnya dia tangkap Ira. Ira yang kantukan tadi. Saya pergi jalan lain. Kita ada. Okay, clear. Kat sini clear. Alright. Tadi siapa kena tambah Ira sekarang ni? Oh. Apa benda ni? Eh, tak boleh. Kena menyorok. Ira kena menyorok. Alright. Wah, bagusnya. Arimah Shiki. Wah, dah jumpa satu. Ira tak jumpa lagi ni. Macam mana ni? Ya Allah. Ira takut ni. Oh, tak ada kat sini. Tak ada. Cepat. Oh, dia ada. Ah! Alamak, Ira ada masa kat sini. Ira tak sepatutnya bertukar tadi. Okay. Sebaik Ira boleh bertukar balik. Alamak, kawan. Alamak, diorang rajinnya cari kunci tu. Ira tak jumpa lagi. Ira tak jumpa lagi mana kunci. Macam mana diorang boleh jumpa? Alamak, Ira minta maaf. Ira macam tak ada function je. Tuh, Ira kena buat kerja sikit kan? Tandas diorang dah buka ni. So, Ira perlu cari kat mana lagi ni? Gidik-gidik ni kawasan ni tempat store dia ke asal bersaipas sangat. Lemah bagus ni Ariel. Alah malu lah Ira macam ni tak jumpa. Aduh tergidik-gidik. Jadi teddy bear pun susah lah. Hah? Dia macam lompat asyikan tak. Lompat ke kanan kiri. Tapi cantik juga lah. Bukan cantik. Masuk Ira. Eh Ariel. Jangan dedah Ariel. Jangan. Ariel. Apa sah dia berani sangat ni? Hah? Ira penakut tau sebab Ira dah pernah kena sekali kena tangkap. So, Ira takut. Sini boleh ke? Eh, bagusnya Ira ni. Ira? Ya, awak tak takut ke Ira? Macam mana dia boleh cari kunci? Masalahnya Ira tak jumpa ni. Ya, Kalau tak Ira jadi patung macam dia. Okay, satu lagi. Asingnya dah selamat kot. Yeah! Okay. Kita dah potong. And then buka sekali lagi pintu. Where are the good dolls? Mana patung yang bagus tu? Oh. Diorang tengok CCTV. Alamak, kita dah kantoi.
Aduh, dia perhati kita dari tadi. Macam mana ni? Oh, no. Dia dah tangkap orang yang baik, patutnya baik tu. Habislah. Malam ni aku berapa yang ketiga? Alright. So, okay, ada CCTV. Welcome to the Living Doll Shop. I hope you like this place. Are you looking for those three dolls? Adakah awak sedang mencari tiga lagi, Patu? If so, I have secure them in my secret place. Jadi, saya ada CCTV yang merhati awak. If you want to get them back, search for my secret place until you find it. Kalau awak nak diorang, awak kena cari secret tempat rahsia saya. But once that you have to deal with this new guard. Tapi awak kena. Oi. Kalau berhadapan dengan guard ni, oh no, baju botak. I don't like baju botak. I like the rambut botak. I don't like botak. Central instruction. According to the center, every door has a guidebook. Oh, setiap door tu ada buku panduan. That's mean Mr. Gondol must apa ni? But it seems that the guidebook been tampered with and your task is to find the piece of the guidebook. Guide. Oh, so kena cari cebisan buku, guys. Okay, so kena cari. Oh, so sekarang kita kena liar sikit. Okay? Sini ya? Oh, kat sini. So, kali ni susah eh. Dah sini. Dah sini okay ke? Wah, Ariel! Ariel dah jumpa. Okay, alright. Kita kalau jumpa patung tu, dah sini. Kenapa tak bergerak tu, dah sini? Dah sini? Macam ni Taslim. Semua jangan gerak bila dia ada tau. Baguslah, okey. Baik, tak ada kan? Saya boleh bergerak. Selagi dia tak ada kat sini, kita boleh bergerak ya. Oh, terkejut Ira. Okey, okay, dia tak ada ke? Rasa kat sini tak ada. Eh, siapalah je sangat buat kerja tu, ya Allah. Alamak, dia ada kat situ. Alamak, macam ni Ira nak bergerak? Ah, oh my god. Bukan eh. Hati-hati korang. Weh, lajunya Ariel. Ah! Baju botak! Okay, okay. Baju botak dekat sini. Mata dia merah. Alamak. Alamak. Okay. Ira bergerak dosa seluruh. Betul ke ni? Rasa Ira dah ambil satu tadi. Patut ke Ira letak? Ira jumpa satu je tadi. Okay. Lagi dua. Cepat. Tasnim dah jumpa ke? Tasnim? Oh, dia dah jumpa tu. Wah, mantap lah Tasnim. Baik. Baik. Mantap ke tak ni? Tasnim. Mantap ke tak ni Tasnim? Dia jumpa ke tak jumpa ni? Hei, Tasnim ni jumpa ke tak jumpa sekarang ni? Haa, Tasnim. Oh. Oh. Siapa buka pintu? Boleh buka pintu? Tapi masalahnya Tasnim dah letak. Kenapa tak kira lagi tu? Oh, boleh masuk kat sini ke? Hello, Assalamualaikum. Ah, menariknya ofis ni. Oh, boleh ada kat sini? Haa lah. Oh. Oh, tempat ni. Lah. Tempat sama. Cepat, Ariel. Cepat. Wah. Ni rasa ayah ni Ariel, ala comel-comel Ariel. Ariel jalan kat sini, Ariel datang sini. Wah, okay, kita bertukar lah. Sebab kita dah selamat. Alright. Apa jadi sekarang? Ha, kita dah kutip dah guard tu. Cebisan buku. Ha, pakcik botak. That's him now. What happened? Apa jadi? My head is so dizzy. Kepala saya sangat pening. We are sorry, but we had to hit you before we could get you back. Saya minta maaf sebab saya pukul awak sebelum saya dah kembalikan awak macam tu. Did I turn evil before? Adakah saya setan sebelum ni? Bum has gone too far. We must stop him immediately. Kita kena stop. Mr. Bum, yes, you are right. But now, we have to save the other doors. Tapi sekarang kita kena selamatkan patung yang lain. Do you know Mr. Brown's secret place? Adakah awak tahu ke
compared to Park Rahsia, Mr. Bond. Yes, I remember the place very well. The entrance is in the toilet area. Great! Let's get over and save the other guy. Jom kita pergi sana and selamatkan button-button tu. Okay, malam yang ketiga. Complete. Wah, kat mana ni? Okay, dah tandas. Oh, ni lah tempat dia buat bomoh tu. Wah, dekat tandas rupanya. Bilik rahsia. Alright. Ah, dia kunci kat sini. Shoo, quiet. Senyap. Harry cakap, we have come to save you. Kami datang untuk selamatkan korang. Okay, so sekarang ni kena buat apa? Okay. Kena laju. Alright. Ah, dia dah selamatkan ni. Nice, we did. Just one more. Satu lagi. After that, we can immediately escape from this place. Lepas tu kita akan... kita selamatkan diri daripada kawasan ni. Okey, laju. Yes. Alhamdulillah. Oh no. Kenapa? Alamak. Alamak, tu bomba tu dah kantoi. That's Mr. Brad. Everyone run. Okey. So kali ni kena lari, guys. Alright, so Ira kena lari cepat-cepat tau. Okay, huh? That was so close. But we should get out of here right now. Kita perlukan larikan diri sekarang. But what about Boo? We have to save him first. Alamak, kena selamatkan orang lain pula. Soal lagi. We must now return to the police station. Kita kena balik ke police station dulu. We will return to rescue after making a new plan. Alamak, kena buat plan lain pula untuk selamatkan soal lagi. Right now, your information is very important. So, you have to get out of this place with us. So, awak boleh selamatkan diri dengan diorang. Did you think I will you escape to so easily? Adakah saya mudahkan awak untuk macam tu lah. I close the entrance door in the shop room. If you still want to try to get out of this place, you can use this door, but I have broken the key into piece. Alamak, dia dah hancurkan kunci tu dalam bentuk jepisan eh. Find the key part until you get them. Wah, aduh, kejamnya guys. So, kena carikan jepisan kunci untuk buka pintu. Alah, tinggal seorang lagi ni. Ariel. Golak Ariel. So, kena cari jepisan kunci. Macam mana ni Ariel? Ariel kena pergi dengan Ariel tau. Dia takut. Okay, Ariel. Are you okay ke? Mana ni? Ariel. Alamak. Ariel tak sedap hati lah. Kena cari jepisan kunci. Oh, weh, matak lah Ariel. Weh, Roy memang selut dah dengan Ariel ni. Tahu je betul buat kerja. Kita ikut Ariel. Oh. Kita ikut Ariel. Tak ada. Okay, kita mula balik. Harap-harap kat sini tak ada orang. Mana? Sini je. Tak ada apa. Okay. Kak Rani. Sekejap. Slow. Okay, tutup pintu. Yes. Mana semua orang ni? Huh. Yes. Okay, Ira ada nampak clue kat warna putih tu. Macam Ira nak ke arah sana. Ada dua lagi. Okay. Seharap musuh tak ada kat sini. Alright. Mantap. Let's go. Jing. Jing-jing. Jing-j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 ing. Hai. Ira kena menyamar lagi ni.
Yes, yes. Dah jumpa. Alright. Kita kena pandai solo, ya? Alamak. Kita dah kena menyaman. Dia tak tahu Ira ni bukan bear. Okay, gerak-gerak. Okay, yang ni yang paling last. Let's go. Dah boleh balik ni. Dah tiba masanya saya nak balik. Tangkaplah saya, tangkaplah. Mana orang? Orang kat mana? Saya ada kat sini ni. Mananya? Tiba-tiba saya tak nak balik lah pula kan. Tekan je lah. Eh, ada orang kat bawah. The key is successfully universe open. Pakcik. Pakcik, dua orang tu. Saya turun tangga dulu, ya. Minta lalu, ya. Minta lalu. Tak nampak ke? Tak nampak ke saya kat sini? Saya buka, eh. Ya! Dia tengah cari Ira ke? Dia escape! That's a tool that escape! You too! Get ready, immediately! I'm sure they'll all be back. Ha, tengah tengok CCTV ke tu? Ha, sudah, continue pula. Tu je? Okay guys, itu saja untuk video kali ni. So kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe, okay? Bye! Assalamualaikum!